Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dekat sikit. Okey, kepada tuan-tuan dan puan-puan, follower-follower, supporter-supporter, haters-haters saya sekalian, dimaklumkan baru tadi dalam sebelum Zohor, ibu kepada engineer Mahbagi Engineering, saya ulang, ibu kepada engineer Mahbagi Engineering Universiti Sdn Bhd iaitu Azahari atau Joke atau Brian atau Mr. B, saya ulang, iaitu Azahari atau Brian atau Mr. B telah kembali ke rahmatullah. Ibu kepada engineer MBE Azahari telah meninggal dunia sebelum Zohor tadi dan akan dikebumikan selepas asar, dan saya dengan ibu dengan isteri saya bergegas ke sana untuk menziarahlah untuk ziarah Azahari. Minta semua doakan yang baik-baik untuk roh arwah ibu Azahari. Semoga roh arwah ibu Azahari, engineer MBE Malaysia Sdn Bhd, dicuci rahmat, ditempatkan oleh Allah bersama orang-orang yang beriman. Alright, terima kasih kepada anda semua. Tak peduli anda haters ke, anda supporters ke, anda followers ke, mari kita sama-sama doakan semoga roh arwah ibu Azahari, engineer MBE, ditempatkan oleh Allah bersama roh golongan orang-orang yang beriman. Terima kasih. Thank you.